هذه القصيدة لسلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ياسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء أو آني من كل هم أو بلاء أو عاني يا ربنا بالهيكل النوراني الباجي عبد القادر الجيلاني أسلك بنا نهج الهداية ومنا من شر كل معاند أو جاني ياسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء أو عاني من كل هم أو بلاء أو عاني صلوا وسلم ويبارك عليه وعلى آله. وقال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Setengah daripada jalan seorang hamba untuk mendapatkan segala hajatnya dikabulkan Tuhan, yaitu dengan tawassul kepada mereka orang soleh, wali-wali Allah, terutama ini berkat Sultanul Aulia Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang diberi Allah pangkat Qutbul Ghaus di zaman beliau. Beliau adalah cucu daripada baginda Nabi besar Muhammad SAW, dari pihak ayah dan pihak ibu beliau daripada zuriat Nabiullah junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, dan daripada zuriat Hasan dan Husain. Dan dengan perantara wasilah beliau ini adalah anak cucu Rasulullah dari zuriat Sayyidina Al-Hasan dan zuriat Sayyidina Al-Husain. Allah menurunkan rahmatnya bagi si pembacanya dan orang yang mendengarkannya. Dengan berkat beliau mudahan Tuhan memberi kemudahan segala urusan dunia kita dan akhirat kita, dan mati dalam keadaan diridhoi Allah, husnul khotimah. Berkat anak cucu baginda Nabi besar Muhammad SAW yang diberi Allah pangkat Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semenjak kecilnya beliau Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sudah diberi Allah akhlakul karimah, terutama dengan orang tua beliau, yaitu ibunda beliau, karena beliau selari kecilnya sudah ditinggalkan oleh ayah beliau. Hingga ketika beliau masa kecilnya, masa mudanya hendak menuntut ilmu agama, diberi bekal oleh orang tuanya dengan pesan, yaitu jangan berdusta apapun hal keadaannya. Maka dengan pesan orang tua beliau ini yang beliau pegang, hingga berlayarlah beliau menuntut ilmu agama. Suatu peristiwa terjadi dengan beliau di tengah perjalanan. Rombongan yang beliau ikuti ini dihadang oleh para penyamun dan perampok untuk merampok daripada rombongan beliau tadi. Hingga Syekh Abdul Qadir Jilani pun diperiksa oleh mereka. Ditanya, hai anak muda, apa yang engkau bawa? Maka beliau menyatakan, di dalam kantongku ini ada 400 dirham. Terkejutlah semua perampok di waktu itu. Seorang anak kecil yang membawa uang sebanyak itu. Lalu beliau menanyakan kepada anak muda tadi, di manakah engkau letakkan itu akan uang yang engkau bawa? Beliau tunjuk, di dalam sini, kata beliau. Dan dikeluarkan beliau
ditampakkan beliau kepada perampok tadi hingga perampok terkejut. Ini seorang anak muda yang masa kecilnya sudah berbakti dengan orang, berkata jujur kepada mereka. Apa alasan engkau hai anak muda jadi engkau berkata kepadaku sedangkan engkau tahu aku ini adalah seorang perampok dan penyamun yang mengambil harta orang? Maka beliau menjawab, bahwasannya aku dipesani oleh orang tuaku, janganlah berdusta apapun keadaan engkau. Maka dengan petunjuk Allah, dengan berkatnya Syekh Abdul Qadir Jilani bakti dengan ibu beliau, diberi Allah petunjuk akan 9 orang perampok tadi. Kata mereka, hai teman-teman semua, ini seorang anak kecil yang mana ia diamanahi oleh orang tuanya, jangan berdusta, ia taat dan patuh dengan orang tuanya. Adapun kita selama hidup kita maksiat kepada Allah, yang mana Allah mewajibkan atas hamba-hambanya untuk bertakwa kepada Allah, kita tinggalkan dan kita berjauh daripada Allah. Maka dengan rahmat Tuhan, berkat Syekh Abdul Qadir Jilani, perampok 9 orang tadi bertobat di hadapan beliau seraya meminta bimbing bertobat kepada Allah. Berkat daripada kejujurannya Syekh Abdul Qadir Jilani dan berkat bakti beliau pada orang tuanya, hingga beliau diberi Allah anugerah kemuliaan, yaitu orang yang ada di sisi beliau pun diberi Allah makam taubat. Inilah hal orang soleh wali-wali, semasa kecil muda mereka sudah ditampakkan Allah kemuliaan. Setengah daripada kemuliaan Syekh Abdul Qadir Jilani yaitu mentobatkan orang-orang ahli maksiat. Semoga dengan ala kadarnya tawassul ini kepada Syekh Abdul Qadir Jilani, semoga kita diberi Allah rahmat yang luas, dapat syafaat beliau dunia akhirat, mati membawa iman dan Islam berkat beliau. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.